pastikan pakaian anak istri kita mengikut hukum syariah. Ini kadang-kadang bini kita pakai melekat, ketat, walai tengok naik perangkat. Kita kahwin bayar seorang-seorang, walai tengok sama apa, punya bodohnya lagi. Bayar seorang-seorang, usyar ramai-ramai, macam tu. Bini kita, kita tengok seorang lah, tutup lah, kalau apa tutup. Ni, tuan dia, oh, tak boleh, saya suka orang tengok bini saya seksi, bodohnya lagi. Pastikan anak isteri kita pakaiannya menutup aurat, pakaiannya longgar-longgar, pakaiannya tidak jarang. Tapi orang perempuan saya nak ambil alih haji dari penjualan tudung merata-rata. Tetapi kita sedar tak pemakaian tudung kita ni tak betul. Dan ni tudung yang dijual di pasaran, kebanyakannya tudung ni akan bertenggek di atas payudara dan buah dada. Banyak tak tudung lagu ni saya nak tanya, ikhlas. Saya bagi tahu kerana Allah, bukan pasal apa saya nampak benar ni, pasal saya sedih. Saya ada isteri, saya ada anak perempuan. Saya nampak kerana Allah. Ramai orang perempuan kita yang pakcik, yang abang pun dok biar kau bukare, saya tak tahu siapa. Dok bagi bini kita pakai tudung-tudung ni terletak di atas payudara dan buah dada. Ini bukan tudung ikut syariat Islam. Tudung ikut syariat Islam tutup daripada atas kepala, melaburkan bahagian lebih daripada dada untuk elak daripada fitnah. Hak tu cara pakai tudung, buka surah An-Nur ayat 31, saya tak faham. Masih nak kondiak. Surah An-Nur ayat 31, lagu mana Allah Ta'ala kata dalam Quran? Daripada atas kepala, labuh, tutup buah dada, tutup payudara. Hak ni tudung orang perempuan, tapi hari ni orang perempuan pakai tudung sekerat ni. Ini pemakaian rahib-rahib Kristian. Hak yang kita pakai hari ni. Paridah, hari ni, tudung saji, tudung tu. Jangan cakap ya. Yang tu adakah pemakaian tudung ikut hukum syariat? Itu bukan bertudung. Bahkan Nabi kata akhir zaman orang berpakaian tetapi bertelanjang. Baca apa? Allah Ta'ala suruh tutup kerana mata-mata jahat lelaki-lelaki ni. Orang lelaki dia boleh telanjang kerana orang perempuan dalam masa 3 sekian. Satu perempuan lalu dia tengok perempuan tu pakai seksi, ketat, melekat, semut selama kalau masuk badan putih dua orang. Tak boleh masuk yang ketat. Hak kita tengok pun mata tersembul. Allah, bakul, cembur, akwek tu. Kita tengok-tengok, mau mulut wajah sikit. Allah, bakul belakang, boleh tak cawan. Orang lelaki standard, abang Allah. Makcik tak tahu, makcik ingat, tak apa lain dia. Kan orang lelaki dia, dia tak abang, dia abang. Itu memang tak biar orang lelaki. Hak dia yang sopan santun ada, tapi kurang. Hak lain pun, lebih kurang. Dia tengok-tengok 38 20 memang ni 40. Dia boleh apa? Hak member lagi suruh kata Dah kuasa rentang ni 38 27 42 Dia ambil apa? Itu standard. Tapi anak lagi pasal tu Allah tak nak suruh tutup. Tentu eh, pasal tu Nabi hadir untuk tutup. Nabi hadir untuk jaga martabat orang perempuan, untuk mengangkat martabat orang perempuan. Tapi orang perempuan hari ni dia kuasa macam tak apa. Kaki raya, makcik rai tetamu, orang mai. Baju kurung makcik macam ni, tapi bila jadi tak, jadi tak, jadi tak. Jadi tak? Yang ni apa? Ni haram ni orang tengok. Layan tetamu betul sunnah, sunnah besar. Tapi yang ni wajib, ni kena tutup. Tapi ya, dia bukan kesilap, dia saja kali. Gelang bau. Tapi yang akan ni. Nah, Allah Akbar, pagi raya, apa-apa suami pastikan anak isteri kita pakaian yang menutup aurat, mengikut hukum syariah. Tak boleh pakai tingkat-tingkat, tak boleh pakai ikut untuk badan. Lepas tu dia main pula baju jenis apa, ini semua tutup okay. Daripada sini sampai sini jenis kain jarang. Ada, kita kadang-kadang nak tengok Allah Akbar. Yang tak tahan tu, pakai tu BCG, besok dia, ibu dia ni, bodoh dia. Tunggu ada hati kau nak pakai baju kain jarang, langgang dia. Kan aku apa tak tahu, kata Allah, Allahu Akbar.